Mala ainun ra'at, satu kediaman, satu wilayah, satu tempat tinggal yang mana indahnya syurga itu belum pernah ada mana-mana mata daripada mata manusia di dunia ini yang pernah menyaksikan betapa indahnya syurga Allah Subhanahu wa taala. Wala udhunun sami'at, tidak ada mana-mana telinga yang pernah mendengar bunyi suara kemerduan dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Dalam syurga nanti kita akan dengar suara Allah Subhanahu wa taala. Ada ulama kata Allah SWT akan baca surah Ar-Rahman untuk memperdengarkan suara dia kepada kita semua, masya-Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan baca surah Yasin untuk memperdengarkan kemerduan suara dia, untuk menghiburkan kita semua. Nabi Allah Daud alaihi salam akan baca kitab Zabur untuk menghiburkan kita semua, masya-Allah, dengan suara yang begitu hebat. Ulama kata kalau Nabi Daud alaihi salam baca kitab Zabur, burung yang terbang akan berhenti terbang di udara, tuan-tuan. Kaku dia mendengar kemerduan suara Nabi Allah Daud AS. Inilah suara yang belum pernah kita dengar, kita akan dengar dalam syurga Allah SWT. Wala khatar ala qalbi bashar, tak pernah terlintas dalam hati manusia betapa indahnya syurga Allah SWT. Faqra'u in syi'tum, Nabi kata kalau kamu nak faham nikmat syurga ni, bacalah ayat ini. Fala ta'lamu nafsum, maka tidak ada sesiapa pun di kalangan hamba Allah Ta'ala yang bernyawa, di kalangan manusia yang sedang hidup di muka bumi ini, yang mengetahui ma ukhfiya lahum min qurrati ayun, nikmat yang sedang disembunyikan oleh Allah daripada pandangan mata kita, yang seandainya Allah telah buka sedikit saja daripada nikmat syurga yang sedang bakal menanti kita. Macam mana indahnya istana kita, rumah kita dalam syurga. Macam mana indahnya, masya Allah, kita punya tempat tinggal kita, bilik tidur kita. Masya Allah, macam mana indahnya taman-taman syurga. Macam mana hebatnya kenderaan kita. Kita yang sedang beribadah di muka bumi ini, yang sedang berkorban mendekatkan diri kepada Allah, yang sedang sibuk belajar agama ni, sibuk belajar Quran, sibuk menuntut ilmu ni, nescaya kita akan merasa tenang jiwa kita, tuan-tuan. Allah beritahu jazaa'an bima kaanu ya'malun. Ini semua balasan terhadap amal ibadah yang kamu kerjakan sepanjang kamu berada di dunia. Begitu sayang Allah kepada manusia. Sebab itulah ketika mana Allah Ta'ala nak hantar kita ke muka bumi ini. Ulama beritahu sebenarnya Allah Ta'ala di sisi Allah Ta'ala, kerana ilmu Allah maha luas, sebelum Allah hantar kita ke dunia pun Allah dah tahu dah siapa di kalangan kita calon ahli syurga, siapa di kalangan kita calon ahli neraka. Waliyazubillah. Allah yang maha mengetahui. Allah sebelum hantar pun Allah dah tahu. Dan Allah berkuasa untuk masukkan ahli syurga terus ke dalam syurga, tak payah hantar kita ke dunia. Dan Allah boleh masukkan ahli neraka terus lempar dalam neraka, tak payah hantar ke dunia pun tak apa. Allah Ta'ala dia sayang kepada kita. Dia tak nak bagi benda murah sebagai hadiah kepada manusia. Dia akan bagi benda paling mahal, iaitu syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Orang ulama, Nabi SAW menceritakan sebutir permata, sebiji batu dalam syurga, tuan-tuan, lebih bernilai daripada dunia dan seisi-isinya, masya Allah. Sebab itu bila menceritakan tentang nikmat syurga, Nabi SAW menceritakan kepada kita, la maudhi'u qadami ahadikum fil jannah, tempat pijak kaki kamu dalam syurga nanti, masya Allah. Tempat pijak, tuan-tuan semua sedang pijak atas lantai ni. Tanah seluas itu, tuan-tuan, dalam syurga itu, Nabi kata khairum minad dunya wa ma fiha, lebih mahal daripada dunia dan seisi-isinya. Tanah seluas itu bukan tanah Shah Alam, bukan tanah KL. Tanah tempat pijak kaki saja itu lebih mahal daripada dunia dan seisi-isinya. Kalau berkumpul seluruh jutawan dalam dunia nak beli tanah seluas itu, tak mampu. Begitu juga Nabi sebut la maudhi'u sawtin fil jannah khairum minad dunya wa ma fiha. Casing saja. Kita ni benda-benda ni ada casing, tuan-tuan. Nanti dalam syurga, Allah Ta'ala bagi kenderaan kita, kata baginda sallallahu alaihi wasallam, seekor kuda yang diperbuat daripada permata delima yang warna merah, masya-Allah. Seekor kuda daripada permata. Sayapnya daripada emas. Dan biasa orang naik kuda nak cemeti, tuan-tuan. Walaupun kuda dalam syurga ni, dia ikut cakap kita, niat dalam hati kita nak pergi ke mana dia bawa. Tapi kerana orang di dunia suka cemeti, tuan-tuan, cemeti itu letak dalam bekas. Bekas itu Nabi kata yang kita letak dekat dinding itu lebih mahal daripada dunia dan seisi-isinya, masya-Allah. Ini yang Allah nak sediakan untuk kita.
Nabi kata tanah syurga diperbuat daripada kasturi, kata baginda sallallahu alaihi wasallam. Pasir-pasir dalam syurga adalah butiran mutiara. Batu-batu kerikil dalam syurga Allah taburkan di seluruh dataran syurga. Sekecil-kecil syurga yang Allah nak bagi kepada tiap-tiap orang kita di kalangan kita, sekecil-kecilnya adalah 2000 tahun perjalanan, kata baginda sallallahu alaihi wasallam. Yang mana batu-batu kerikilnya adalah daripada permata lukluk dan marjan. Rumput-rumput lalang-lalang dalam syurga adalah daripada bunga-bunga za'faran, tuan-tuan, masya Allah. Taman-taman syurga dipenuhi dengan bunga-bunga raihan. Nabi kata sebatang pokok dalam syurga yang kita tanam dengan ucapan subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, sekali sebut tumbuh sebatang pokok yang mana batangnya daripada emas, rantingnya daripada mutiara, buahnya sebesar seekor unta, yang mana kamu nanti dalam syurga boleh memetik buah-buahan sambil berdiri, sambil duduk, sambil baring. Bahkan di saat kamu sedang berjalan dalam taman-taman syurga bersama dengan kekasih-kekasih kamu, dengan suami kamu, di saat itu dahan-dahan pokok dalam syurga akan merendahkan dahannya di hadapan muka ahli syurga dengan buah-buahannya, dan buah akan panggil ahli syurga, eat me please, dia kata, tolong makan saya, tolong petik saya, makanlah, masya Allah. Nabi sebut bila ahli syurga mamah-mamah, makan-makan, kunyah-kunyah, masya Allah, buah dalam syurga, dia pejam mata kerana terlalu sedap sangat, buka mata tengok buah tadi bertangkup semula, masya Allah. Ini keadaan nikmat-nikmat yang sedang Allah telah sembunyikan untuk kita dalam syurga Allah SWT. Tetapi kita bila datang ke dunia, tuan-tuan, tengok Malaysia, masya Allah, lawa Malaysia, masya Allah. Pergi Jepun, lawanya Jepun, masya Allah. Pergi ke New Zealand, lawanya, masya Allah. Pergi ke Kanada, masya Allah, lawanya Kanada. Sampai kita lupa syurga Allah SWT. Kita tertarik dengan apa yang kita nak tinggalkan di sini.